Kerajaan Sarawak telah membuka pejabat perdagangan dan pelancongannya di Singapura dan ia dilihat untuk memanfaatkan lokasi strategik Republik ini sebagai hub perdagangan global dan pintu masuk bagi produk-produk dari Sarawak untuk dipasarkan ke mata dunia. Dan sebelum ini, menurut Ketua Menteri Dato' Paling Tinggi Abang Zuhari Dr. Mahathir Joping, perduahan pejabat ini akan menjadi pusat sehenti kepada segala aktiviti pelaburan dan perniagaan selain membolehkan penggiat pelancongan mengadakan pertemuan dengan wakil-wakil dari Sarawak. Saya Iqbal Yusof bersama juru kamera Izani Yusof, Singapura untuk TV Sarawak. Pemilihan Singapura sebagai destinasi pertama untuk ofis pejabat dagang dan pelancongan Sarawak dilihat sebagai pilihan yang tepat. Ekoran lokasi Singapura itu sendiri yang merupakan hub seolah-olah membuka pintu kepada Sarawak untuk memasarkan produk. So, harapan Mr. Chew, mungkin apa yang Mr. Chew boleh katakan kepada rakyat Sarawak di luar sana? Okay, ini tepat sekali Kerajaan Negeri Sarawak membuka office status ini, kerana pada masa sekarang kita perlu ekspor kita punya barang daripada Sarawak ke bukan saja Singapura, kepada luar negeri. So kita memilih, Kerajaan Negeri memilih Singapura sebagai hub untuk ekspor atau berdagang. Tepat sekali, pada masa yang tepat juga. Dan sekarang kita dengan ada ofis ini, kita akan menolong dan satu ialah marketing untuk produk dan services including pelancongan, including apa yang saya selalu buat ialah membuat event convention juga, menarik organizer menjadikan Sarawak sebagai pilihan pertama untuk mereka pergi melancong, melabur dan sekarang untuk trading lagi. Yeah? So sekarang apa yang kita function sini banyak penting sekali ialah kita akan mendapat lebih banyak orang tahu apa yang kita akan offer dari Sarawak, apa servis, apa insentif yang mungkin akan kita kerajaan akan offer kepada mereka, dan banyak sekali kita akan menarik mereka supaya bekerjasama dengan agensi di negeri Sarawak juga daripada private sector juga. So kita punya fungsi agak penting sekali. Yeah. Jadi di sini juga tempat jualan produk-produk Sarawak. Jadi kepada orang Sarawak yang berhajat untuk meletakkan produk mereka, adakah mereka boleh berbuat demikian? Mereka boleh bercakap dengan kita, dengan Putri, dan kerana kita sini ialah showroom, kita tak boleh, tidak jual saja, kita connect mereka supaya kita boleh
meningkat lagi awareness kepada pelabur-pelabur di sini supaya mereka ada connection. So kita punya kerja sini macam matchmaker, business matchmaker, supaya orang tahu apa yang boleh mereka reach out, dan kita pun boleh memberitahu mereka siapa yang saya boleh connect kepada supplier di Sarawak juga. So it's a very interesting job yang kita boleh connect people. It's all about, it's not only display, but we want is more people to people connection, face to face meeting. Kepada Puan Putri, sebagai Deputy CEO, saya difahamkan Puan Putri seorang warga Singapura. Jadi sejauh mana Puan Putri rasa Sarawak mampu capai dengan adanya pejabat ini? Okay, Sarawak pada saya banyak potensi untuk menarik masyarakat Singapura, orang-orang Singapura serta expat-expat yang ramai di Singapura. Dengan menggunakan Changi Airport sebagai hub, kita selain membawa orang Singapura, kita boleh bawa pelancong-pelancong asing juga ke Sarawak. So saya rasa ini takkan menjadi masalah. Lagipun akan ada banyak perkembangan di Kuching, di Sibu, di Miri yang kita mahu ketengahkan. So dengan ini, ya, saya rasa Sarawak ada banyak potensi yang kita perlu cari. So adakah Puan Putri beranggapan bahawa selepas Sarawak mungkin negeri lain akan mengikut jejak langkah yang sama? Mungkin juga. Sebab sekarang mereka memang sudah call office dan sudah bertanya tentang perkembangan negeri Sarawak. So ramai ini telah membuka mata untuk banyak-banyak state lain, mungkin akan mengikut, tetapi Sarawak akan tetap jadi nombor satu. Betul dan kita sekali akan bekerjasama dengan semua orang. Ya, terima kasih. Sarawak boleh. Terima kasih.